Yang tu diam aja. Yang tu tidur. Empat ekor tu mak dia netik mak dia. Hai boy. Hai sweetie. Hai sweetie. Wey, dia mesti betina ni ya. Buat bakar. Hai sweetie. Oh, mak dia dah bangun. Wey. Wey, garangnya. Janganlah garangnya dengan mami. Mami jangan tu. Kenapa tu nak demam ke? Baring aja. Alah, dah main-main. Comelnya. Alah.